السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب أشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو أكلة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi wa aftah alaina bima'rifatil ilmi wa sahil akhlaqana bil hilm. waj'alna min man yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Allahumma ati nufusana taqwaha wa anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa maulaha Allahumma arinal haqqo haqqo wa rizukna Wa arinal batila batila wa rizukna istinaba Alhamdulillah malam ini insyaAllah kita sambung membaca Memahami dan mengambil manfaat daripada isi kitab kekeliruan umat Inilah jawapannya susunan Al-Fadil Ustaz Muhadi bin Haji Jul Hafizullah Ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi darain amin Kita sampai ke muka surat 57 Iaitu berkaitan dengan hadis yang do'if. Mungkin ada ada baiknya juga kalau kita malam-malam ini mencelah dengan tajuk yang berkaitan dengan menghidupkan eh, malam nisfu syaban kerana pun ada juga sedikit sebanyak berkaitan dengan eh, hadis yang doaif. Eh, Moga-moga ada kita tu ketenangan, ada kita tu keyakinan ya, di dalam kita melakukan amal-amal ya, soleh. Terutamanya pada malam-malam yang mulia Malam-malam yang dilebihkan oleh Allah SWT Baik Sebentar selalu sebelum kita pergi secara khusus kepada Amalan di malam Nisfu Sya'ban, sebagaimana malam ini kerana besok itu 15 Sya'ban, Nisfu itu maksudnya separuh kan dulu ada pelakon namanya Ahmad Nisfu ha, separuh lah kalau segi makna itu separuh setengah jadi kita lihat dari segi hikmah kenapa Allah Subhanahu Taala menjadikan ada di sana malam-malam yang istimewa atau secara lebih umum kenapa di sana ada waktu-waktu yang lebih istimewa berbanding dengan waktu yang lain yang mana amal-amal kebaikan pada waktu-waktu tersebut itu diberi kelebihan ganjaran pahala diberi kelebihan rahmat pengampunan dan sebagainya dan bukan waktu sahaja malah ada juga di sana itu tempat-tempat yang istimewa yang mana walaupun ibadah-ibadah yang sama. Misalnya ibadah solat sama saja. Tapi kalau dilakukan di Masjidil Haram, dilakukan di Masjid Nabawi, dilakukan di Masjidil Aqsa, pahalanya itu digandakan. Hikmahnya itu kenapa? Melihat kepada hadis Nabi SAW. Dirawayatkan daripada Nabi SAW, Nabi bersabda, Inna lillahi fi ayyami dahrihi lanafahat. Biar cuba tengok dalam apa tu dia punya kandungan tu ada rasanya kalau dalam buku ni pun ada bincang pasal bulan Syaaban tengok kalau tengok muka surat berapa <tuh> Inna lillahi fi ayyami dahrihi la nafahatun Sesungguhnya so, bagi Allah Taala tu pada hari-hari waktu yang berlalu ni nafahat ya kita boleh bangkali terjemahkan sebagai hembusan hembusan rahmat ala fata'arradu linafahatillah ketahuilah hendaklah kamu tu mendedahkan diri kamu pada hembusan rahmat Allah maksudnya kita tu meletakkan diri kita pada posisi untuk kita mendapat rahmat Allah itu maksud ta'arradu kalau kita boleh berikan contoh misalnya kalau ada satu pengumuman di masjid session 13 malam ni ya yeah. Selepas solat isyak berjamaah Maka para jamaah akan dijamu ya, Dengan nasi biryani dan sebagainya Makanya tentulah kalau kita nak makan Kita kena ada di stesen 13 lah Itu maksudnya tak Adalah can kita makan Kalau kita itu berada di tempat lain Yang tidak disediakan jamuan Maka kita tidak meletakkan diri kita Pada posisi untuk mendapat jamuan ha, jadi Allah Ta'ala ada memberi rahmat yang banyak. Tapi kalau kita tidak memposisikan diri kita pada kedudukan yang boleh mendapat rahmat, maka kita tak dapat. Ha. Nah, jadi oleh itu kita ambil panduan daripada ayat Al-Quran untuk mendapat rahmat Allah. Sebab rahmat Allah inilah yang menjadi tujuan daripada tujuan setiap daripada kita. Lebih-lebih lagi kita ini menuju kepada kematian. Ya. Setiap hari yang berlalu itu membawa kita makin hampir dengan ajal kita. Dengan hari kematian. Dan tentulah kita nak kita itu dirahmati oleh Allah SWT. Maka Allah Taala memberi panduan di dalam Al-Quran surah Al-A'raf. Ayat yang ke-56. Inna rahmatallahi qoribum minal muhsinin. Ya. Tak ada dalam kitab tu Ini dalam iPad saya. <laughs> Cuma nak tengok rasanya ada juga tajuk Nisfu Syakban dalam kitab kita ni. Ada kan? Jumpa ya? Jumpa? Tak ada? <tuh> Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu hampir dengan orang-orang yang muhsinin. Ya muhsinin adalah orang-orang yang melakukan kebaikan. Ihsan itu kebaikan. Muhsinin orang yang melakukan kebaikan. Rahmat Allah hampir dengan orang yang melakukan kebaikan. Jadi kalau kita nak mendapat rahmat Allah, maka kita itu perlu meletakkan diri kita pada posisinya, iaitu posisi muhsinin. Ya, posisi orang yang melakukan kebaikan. Makanya pada malam-malam yang dibuka rahmat Allah SWT, pada malam-malam itu kita melipat gandakan amal kebaikan kita. Ya, itu secara umum. Baik, secara khusus berkaitan dengan kita tu menghidupkan, ini kita namakan dalam bahasa Arab ihya. Ihya Lailah Lailatul Nisfi min Sya'ban, menghidupkan malam separuh daripada bulan Sya'ban. Eh apa hukumnya kita ni melakukan ibadah? Kalau secara umum hari apa pun lakukan ibadah tu bagus. Ya, eh, bukan nisbun Sya'ban pun kalau kita baca Yasin bagus. Ya, bukan nisbu sya'ban pun kalau kita semayang sunat, bagus. Bukan nisbu sya'ban pun kalau kita berdoa, bermunajat, beristighfar, berselawat dan sebagainya, itu semua bagus. Ya, itu ibadah-ibadah yang umum. Ya. Makanya, nisfu sya'ban itu lebih lagi. Ya, jumhur, fukaha dan ahli ilmu menerima bahawa menghidupkan malam nisfu sya'ban dengan ibadah. Ya. Kalau dengan hiburan pun hidup juga. Kan kita, oh hidup betul suasana happening, happening istilah kita sekarang. Yang paling happening time ada perlawanan bola lah. Happening sungguh masjid kita. Jadi yang dimaksudkan dengan menghidupkan itu dengan ibadah adalah satu perkara yang disebut sebagai mustahab yang digalakkan, yang disukai di dalam agama, ya, itu disepakati oleh para ulama dan pandangan ini adalah pandangan para fuqaha empat mazhab ulama-ulama daripada keempat-empat mazhab sepakat bahawa sunat kita itu menghidupkan malam nisfu syaaban dengan ibadah. Tidak ada khilaf. Ya. Jadinya malam ni kalau kita ikut ulama mazhab mana pun elok kita spend masa kita malam ni dengan melakukan ibadah. Tinggal lagi ada perbincangan di kalangan ulama tentang istimak. Istimak tu berkumpul lah macam tadi gitu kan kita berkumpul di masjid ramai-ramai lakukan ibadah iaitu baca yasin, berdoa dan sebagainya. Ha, jadi istimak ini merupakan satu perkara yang digalakkan juga di sisi sebahagian ulama dan merupakan satu perkara yang tidak digalakkan di sisi ulama yang lain. Maksudnya perkara itu khilafiah. Ya, ulama berbeza pandangan. Kalau mengatakan sunat melakukan ibadah pada malam dan sepuluh syakban, sepakat. Tapi melakukan ibadah itu adakah secara beramai-ramai, berkumpul di masjid macam kita buat tadi, ataupun sendiri-sendiri saja di rumah, maka itu ada sebagai ulama mengatakan, ya sunat kita itu berkumpul beramai-ramai melakukan ibadah, dan sebahagian mengatakan makruh. Dan dari sisi yang mengatakan sunat berkumpul pula, ada yang mengatakan dalam bentuk perhimpunan yang khusus al-jamaat al-khassah di rumah kita sendiri kita kumpul sama anak beranak kita adik beradik kita kita beribadah dan ada yang mengatakan al-jamaat al-ammah iaitu digalakkan kita tu berkumpul di masjid-masjid sama seperti di malam bulan Ramadan kita berkumpul untuk solat tarawih di masjid itu sunat makanya ada ulama mengatakan begitulah juga kita menghidupkan malam Nisfu Syaban ini disunatkan kita berkumpul beramai-ramai di masjid dan sebagainya untuk melakukan ibadah. Jadi bila ada perbezaan pandangan itu kita boleh berpeganglah pada pandangan yang sesuai. Yang sesuai dengan masyarakat kita ini adalah berkumpul. Sebab biasanya tabiat kita kalau seorang tu kurang sikit momentum. Yasin tiga kali itu pun tadi tu sebab ramai. Bayangkan kalau seorang di rumah sekali pun belum tentu. Ya ataupun sekali hmm, dah lah sekali kan macam-macam lah nak masuk tandas lah eh, cek telefon dan sebagainya ya, jadi oleh kerana berhimpun itu membantu menguatkan kita melakukan ibadah maka itu sesuai dan itu dah menjadi adat berkumpul beramai-ramai membaca yasin itu setelah menjadi adat ya di dalam masyarakat kita maka oleh kerana menjadi adat maka kita kena cek ha, sebab kaedah dalam adat kebiasaan ini diraikan adat kebiasaan selagi mana tidak bertentangan dengan syariat. Nah. Jadi kita kena ceklah adat kita ni berkumpul beramai-ramai baca yasin kemudian berdoa adakah bertentangan dengan syariat baca yasin tidak bertentangan dengan syariat membaca doa juga tidak bertentangan dengan syariat ya. jadi disebutkan oleh Al-Imam Abdullah Muhammad Ibn Muflih Al-Maqdisi ini ulama dalam mazhab Hanbali dia sebut dalam kitab dia Al-Adabu Syar'iyah dan dia memetik kata ulama lain iaitu Al-Imam Ibn Aqil. Imam Ibn Aqil ni ada mengarang kitab Al-Funun. Al-Funun ni kitab yang besar, berjilid-jilid. Funun tu maksudnya bidang-bidang. Fannun satu bidang. Fannul Handasah bidang kejuruteraan. Ya. Fan-fan tu maksudnya bidang ataupun seni. Ya. Di sini maksudnya bidang. Jadi dia karang kitab bernama Al-Funun disebut di situ la yang bagi al-khuruj min adatin nas illa fil haram. Tidak sepatutnya kita itu lari daripada adat kebiasaan manusia kecuali dalam perkara yang haram. Ya, adat dia itu haram. Bila kita ukur dengan hukum syarak yang dah jadi kebiasaan di tempat tempat situ perkara yang haram. Ha, makanya tak boleh kita ikutlah kita kena keluarlah daripada adat tu sebabnya haram ha, tapi selagi mana adat itu tidak haram maka tidak sepatutnya kita keluar daripada adat itu kenapa kerana itu akan menimbulkan kesan yang negatif Sebab orang dah biasa ha, disebutkan oleh sebahagian ulama al, -a al adatu iza sahat nasakhat ha, kebiasaan itu bila dah mendalam dia akan melahirkan satu bentuk perkara yang kita tak perasan pun kita buat macam tu. Nasakhot dia menasahkan itu satu kemungkinan dan yang kedua dia melahirkan macam duplikat. Ha, adat tu dia akan duplikat. Nasakh tu dia boleh dengan makna padam, dia boleh dengan makna duplikat. Dan memang itu pun kalau kita tengok misalnya kita dah biasa lepas lepas makan basuh tangan di pipe di sinki. Biasanya macam tu lah. Hari tu tak ada air kita dah tahu tak ada air tapi buka juga pipe kenapa tu? sebab dah biasa buka-buka, oh tak ada air ni nanti buka lagi sebab dah jadi satu kebiasaan jadi bila nak tukar kebiasaan tu satu benda yang kurang menyenangkan misalnya lah kita dah biasa sangkut baju kita sebelah kanan, tu penyangkut baju kita tiba-tiba jatuh penyangkut baju orang pergi letak sebelah kiri kita otomatik eh, ah, ah, macam jadi sukar Ha, jadi makanya keluar daripada kebiasaan manusia itu tak digalakkan. Dan diberi contoh di sini, fa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarakal ka'bata wa qala laula hidsanu qaumika bil jahiliyah. Ha, kisahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada Siti Aisyah bahawa Kaabah yang ada pada masa itu tu lari dia punya binaan daripada binaan asal Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Dibina kecil. Ha, ada ada sebablah Asalnya Kaabah itu runtuh dalam banjir, maka orang-orang Quraisy bina balik. Pada masa itu ekonomi meleset. Tak cukup bajet. Jadi buat kecil lah daripada yang sepatutnya. Kan yang hijik Ismail tu sepatutnya itu saiz Kaabah yang asal. Tapi mereka bina kecil. Maka kata Siti Aisyah SAW, kenapa tidak baginda runtuhkan saja Kaabah ni bina ikut spesifikasi yang asal. Nah, itu tu jawab Nabi SAW. Laulah hirsanu qawmika bil jahiliyah. La tu. Oh, kalau Kalaulah tidak kerana kaum kamu tu masih baru lagi zaman jahiliah mereka, maksudnya keimanan tu belum betul-betul mantap lagi, nescaya saya dah buat. Tapi Nabi meraihkan manusia dah biasa dengan Kaabah yang begitu. Nabi bimbang nanti kalau Nabi SAW muntuh buat dalam bentuk yang baru Walaupun bentuk yang baru itu betul Nanti akan ada yang jadi Barangkali sampai jadi murtad pun tidak mustahil Maka Nabi SAW meraihkan Nabi tak mau itu yang kacau buat program sentuh anjing tu. Tak meraih kan. Dah tahu masyarakat di Malaysia ni ramai bermazhab syafi'i. Dalam mazhab syafi'i anjing tu najis untuk disentuh. Dan bila disentuh tanpa hajat hukumnya haram. Menyentuh najis tanpa ada keperluan hukumnya haram. Dan dia pergi buat begitu itu satu kesalahan. Memang ada khilaf. Memang ada ulama' yang mengatakan bahawa anjing tu tak najis. Cumanya kalau dia jilat bekas Kita kena basuhlah tujuh kali Ta'abudian Bukan kerana najis Kerana taat kepada perintah Allah Dah Rasul pesan gitu kita buatlah Bukan kerana najis Ada mazhab yang kata begitu Tapi untuk kita adakan program Apa dia panggil apa? Tashadak eh Let's, let's touch dog, macam itulah ya. Ha. Itu bertentangan dengan panduan bahawa kita tak sepatutnya buat sesuatu yang lari daripada adat kebiasaan manusia akan menimbulkan kecoh jadi kecoh lah ha. dan logik dia pun tak logik sebenarnya logik dia nak belajar tayamum ha. jadi oleh kerana nak belajar tayamum kita satu hanjing dulu habis kalau nak belajar istinja mah macam mana cerita nak belajar istinja masing-masing pergi menerang dulu masih baik lagi kalau nak belajar istinja kalau nak belajar mandi wajib nak bela bela belajar mandi jenazah ha kena dia yang mati dulu itu saja nak cari pasal sedangkan sepatutnya diraikan adat kebiasaan begitu juga Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu ada cita-cita nak tulis balik ayat rejam ayat rejam ni ayat Quran yang mansukh tilawah dia hukum dia kekal hukum rejam kepada orang yang berzina yang telah muhsan hukum tu kekal tapi ayat tu dinasahkan tidak ada. bercita bercerita nak tulis supaya orang tahu ayat tu memang ada. Tapi kata Saidina Umar, kalaulah tidak nanti orang akan kata Saidina Umar yang tambah ayat Quran, nescaya Saidina Umar kata dia akan buat. Tapi dia raikan perasaan orang ramai. Kalau orang kata ah, ini bukan Quran ni, ini Saidina Umar yang tambah ni. Ha, maka dia tinggalkan. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah taala, beliau ni biasa buat sembahyang sunat qabliyah maghrib macam kita di sinilah kan. Ha sebelum solat maghrib solat qabliyah dulu. Tapi di tempat beliau tu orang tak buat. Jadi bila dia solat orang tak selesa. Orang orang tengok lain. Akhirnya dia tinggalkan. Kalau wajib tak boleh tinggal. Tu solat sunat. macam tu orang yang faham meraihkan adat kebiasaan manusia. Supaya tidak jadi apa kecoh, tidak jadi keluh kesah pada orang lain. Bila orang tanya, kenapa Tuan Imam dah tak buat lagi semayang sunat sebelum maghrib? Jawab beliau, Ra'aitu nasa la ya'rifunahu. Ha. Saya lihat, saya perhati orang ramai tak biasa dengan semayang itu. Nah, ha. makanya ditinggalkan. Itu beberapa contoh. Ya, bagaimana Nabi SAW sendiri, bagaimana sahabat Nabi, bagaimana para ulama' mereka meraihkan adat kebiasaan manusia meraihkan tak nak jadi manusia itu jadi kecoh, jadi berbalah dan sebagainya selagi mana tidak menyentuh perkara yang haram atau tidak meninggalkan perkara yang wajib baik Jadi kembali ya para fuqaha berbeza be be pandanganlah ya. Jadi kita ni dah biasa berkumpul teruskan itu adat yang tidak sampai haram paling-paling ulama yang khilaf berkata dia makruh aja. Ada ulama kata sunat. Ya, jadinya lebih aula kita tu meraikan. Yang pasti haram tu yang mana? Tu yang berbalah maki hamun dalam Facebook tu. Ha, kamu ni jahil bodoh ha tu ya tak ada khilaf. Itu haram. haram. Sibabul mukmin fusuk. Mengeji orang mukmin kata Nabi SAW satu kefasihkan. Wa kita luhu kufrun dan membunuh orang mukmin tu satu bentuk kekufuran. Jangan kita duduk berbalah pasal tu habis nasib syaban kita tak beribadah ha, rugi yang tu memang tak ada khilaf itu orang yang sia-sialah sibuk depan facebook ini tidak sunnah ini nabi tak buat sampai pagi itu tak disuruh ulama ittifak malam ni malam beribadah ha. ha. dan saya nak, nak banyaklah ya eh, saya tak petik semua kalam-kalam ulama ni saya eh, mazhab Hanafinya macam tu mazhab Malikinya begitu saya nak petik daripada mazhab Syafi'iyah yang pertama Al Imam Syafi'i rahimahullah taala dalam kitab Al Um ya, kitab beliau sendiri menyatakan balaghana annahu kana yuqalu anna inna du'a yustajabu fi layalin insyaallah kita boleh hafal ni sesungguhnya doa itu mustajab pada lima malam pertama fi lailatil jumaah ha, malam jumaat senanglah kita hafal malam jumaat tu memang selalu sinonim lah dengan orang kita dengan baca yasinnya dengan apalah macam-macam lah malam Jumaat ni malam Jumaat senang hafal walailatul adha walailatul fitri dua hari raya kita gabung sekali dah tiga malam kita hafal malam Jumaat malam dua hari raya yang bang kali agak payah kita nak hafal wa <tuh> awwalul lailatin min rajab malam pertama bulan rajab itu mungkin kita tak biasa sangat dan yang kelima ni senang kita apa juga walailatin nisfi min sya'ban. Dan malam nisfu sya'ban ya eh, kata Imam Syafi'i telah disampaikan kepada beliau ada lima malam kalau kita berdoa mustajab doa kita. Ya, saya ulang malam Jumaat, malam hari raya haji, malam hari raya puasa, malam satu Rejab dan malam 15 Syakban seumpama malam ni. Ha, jadi kalau kita banyak hajat kita memang kita banyak hajat. Ah malam ni lah kita berdoa merintih merayu kepada Allah Subhanahu Taala. Yang paling penting, Rabbana la tuzir qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi suil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa-doa yang umum yang memberi kebaikan yang menyeluruh kepada kita dunia dan akhirat insyaallah. Yang khusus pun boleh juga. Kalau ada orang yang ada hajat-hajat yang -hajat khusus boleh. Okey, yang yang menarik kata-kata Al Imam An Nawawi rahimahullah taala dalam kitab Al Majmu. Kata Imam Nawawi, was tahab bashafiyyu wal ashabu al ihya al mazkuro ma'an al haditha dha'if. Al Imam Syafi'i dan murid-murid beliau mengatakan sunat kita menghidupkan ya malam malam yang disebutkan tadi itu walaupun hadisnya dhaif hadis yang cerita malam tu ada kelebihan begini begini tu dhaif kenapa lima sabaqo fi awalil kitab anna ahaditsal fadail yutasamahu fiha wa yu'malu ala wifqi fiha kerana hadis-hadis yang menyakut tentang fadilat semahyang tu dah sabit dah hukum dia sunat semayang sunat Dah sabit dah sunat baca Quran. Dah sabit dah sunat membanyakkan zikir. Dah sabit dah sunat berselawat. Dah sabit dah sunat berdoa. Cuma apa kelebihannya kalau kita berdoa pada malam tersebut. Kalau ikut riwayat Imam Syafi'i tadi. Diistijab, diistijabahkan doa kita. Kalau ikut riwayat yang lain. Allah Ta'ala memandang dengan pandangan rahmat. Ada macam-macam lah fadilat yang disebut. Walaupun da'if tak masalah. Sebab dia bukan menyangkut mengatakan benda itu halal atau haram bukan. Benda itu daripada awal hukum dia dah tetap. Cuma cerita tentang kelebihan saja. Ha, makanya ada kelonggaran eh, di dalam bab tu, yang tersebut. Jadi nak dapat kata kita hidupkan malam tu macam mana? Hmm. Malah hari raya yang payah sikit malam bulan Syaban ni ni senang bila ada majlis-majlis macam ni senang. Malam hari raya payah. Ya, Pasang langsi lah, buat kuih lah, apalah baju raya tak siap, pergi ambil macam-macam lah. Nah, tapi malam hari raya tu termasuk malam yang disunatkan kita menghidupkannya dengan ibadah. Yang dikatakan menghidup tu apa? Yang yang kuatnya, mu'zom al-layl. Sebahagian besar malam tu kita gunakan untuk ibadah. Maksudnya kita tu termasuk orang yang menghidupkan. Nah, payahlah sikit. Tapi kalau hari besok tu cuti, insyaAllah boleh. Tak cuti pun boleh sebenarnya. Cuma kita nak bergelut dengan nafsu kita lah. Dan ada yang mengatakan sejenak pun dah kira kita menghidupkan. Ha, tu pendapat yang lebih kita gemari. <laughs> Ke setengah jam kita bangkit, ya, bangun semai sunat dua rakaat, istighfar, selawat, masuk subuh. Ha, kira kita dah hidupkan malam lah tu. Payah juga. Payah juga ada lagi satu pendapat yang diriwayatkan hmm, daripada Sunan Allah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma yang dikatakan menghidupkan malam itu adalah semayang isyak berjemaah Semayang isyak berjamaah dah tadi? Semayang. Alhamdulillah. Dan berniat nak semayang subuh berjemaah juga. Oh, ini kita suka-suka lah. Itu dia dianggap, dia, dianggap kita tu menghidupkan malam tu dah. Ha. tapi kalau kita nak raikan pandangannya pelbagai, mu'zom al-lail dah cover semua. Nah, ha. dia solat Isyaknya jemaah, subuhnya jemaah, kemudian kita spend lah kebanyakan malam ni tu dengan melakukan ibadah. Baik. Jadi mungkin ada orang bertanya juga. Kita sebutlah satu hadis ya, yang mana dijadikan sandaran oleh para ulama iaitu diriwayatkan daripada Sunan Mu'az bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam Qala yattali'u yattali'u Allahu ila jami'i khalqihi lailatan nis min sya'ban. Allah Taala melihat memandang kepada semua makhluknya, semua makhluknya itu pada malam nisfu sya'ban. Fa yaghfiru jami'i khalqihi, ya. Allah Taala mengampunkan ya, semua makhluknya khususnya manusialah yang yang, yang mukallaf lah illa li kecuali orang musyrik orang yang musyrikkan Allah Taala hatta malam nisfu sya'ban pun Allah Taala tidak ampunkan dia atau ya, orang yang bergaduh tak berdamai ya, dia masih ada perseteruan yang dia tak settle lagi ha, makanya yang itu pun tidak diampunkan ya dan ada ulama-ulama hadis yang mengatakan men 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 hadis ni sahih perawi-perawi dia siqah boleh dipegang dan sebagainya itu dah cukup dah untuk menggalakkan kita melakukan ibadah baik tinggal lagi macam mana pula dengan kita buat ni tiga kali baca yasin setiap kalinya kita doa jadi kalau kita katakan dalil yang khusus ada orang tanya apa hukum, ada apa hukumnya ada orang jawab dia kata itu bukan sunnah. Bukan sunnah dan ada orang kata bidah. Ha. Jadi kalau bukan sunnah dengan maksud sunnah yang khassah apa yang dibuat oleh Nabi SAW atau disuruh oleh Nabi ha, betul lah. Ha, bukan sunnah lah tidak ada riwayat yang Nabi SAW tu buat macam itu. Tidak ada riwayat yang kita jumpa mengatakan Nabi SAW suruh buat begitu secara khusus. Tapi kalau kita katakan sunnah secara umum, cara Nabi iaitu hidupkan malam-malam yang mulia itu dengan ibadah, makanya masih termasuk dalam sunnah lagi. Sebab sunnah Nabi SAW, sunnah para sahabat, malam-malam yang mulia mereka akan muliakan. Malah waktu-waktu yang mulia mereka akan muliakan. Bila Nabi SAW puasa, bila ditanya, Nabi SAW beritahu ini hari diangkat amalan. Makanya aku nak amalan aku tu diangkat dalam keadaan aku puasa. Ha. Itu panduan daripada Nabi SAW. Hari-hari yang ada kelebihan, penuhi dengan ibadah. Puasa salah satu. Ha. Jadi sunnah secara umum termasuk dalam sunnah. Secara khusus tidak. Dan kalau dengan makna sunnah dengan makna sunat, buat dapat pahala, tak buat tak sampai berdosa, ha, sunat lah. Baca Yasin tu sunat lah. Buat dapat pahala. Baca Quran. Tak buat taklah sampai berdosa. Jadi kita buat itu dengan beberapa iktiqat lah. Iktiqat yang pertama kita niat membaca Al-Quran sebagai salah satu ibadah. Yang kedua kita niat kenapa baca Yasin dulu tak doa terus. Doa pun ibadah juga. Itu masuk dalam tawassul dengan amal soleh. Boleh minta terus pun boleh. Minta ya Allah Tuhan ku murahkan rezeki tetap iman gitu gini panjang umur ya. Boleh. Tapi kalau kita dahulukan doa kita itu dengan amal soleh. Maka itu namanya tawassul dengan amal soleh. Manusia pun kadang, -kadang begitu juga ya. Kalau terus-terus minta kita pun berat hati juga nak bagi. Kan? Tapi kalau dia dah buat baik dengan kita tu ini tu ini, lepas tu dia minta, tak tergamak kita tak bagi. itu baru manusia. Allah Taala bila kita buat baik tu Allah Taala syakur. menghargai kebaikan kita walaupun Allah Taala tidak berhajat kepada kebaikan kita. jadi itu sedikit sebanyak berkaitan dengan menghidupkan eh, malam nisfu Sya'ban ini secara kesimpulannya sepakat para ulama bahawa malam nisfu Sya'ban ini ada kelebihan eh, berbanding dengan malam-malam yang lain makanya eh, sunatlah kita tu melakukan ibadah nah tapi secara khusus ibadah apa tidak ditetapkan nah kalau kita lebih cenderung kepada solat maka solatlah kalau kita tu rasa baca Quran tu lebih tenang kepada hati kita, kita boleh tadabur makna Quran, baca Quran. Kalau kita rasa berdoa itu lebih menyerlahkan kehambaan kita, kepasrahan kita pada Allah, maka berdoa. Kalau kita rasa selawat itu lebih menghampirkan diri kita kepada Habibillah, kepada kekasih Allah Rasulullah SAW, maka banyakkan selawat. ada yang bersedekah, macam-macam lah majlis ilmu pun termasuk di dalam ibadah. Nah, makanya tak perlu ya kita berbalah tentang nisfu syaban yang sepakat itu kita ambil bahawa malam itu malam yang mulia, maka malam yang mulia itu dihidupkan dengan ibadah dan ketaatan. Baik. Setakat tu ada apa-apa soalan? Ah, cuma sebagai poin tambahan, al-Imam Ibn Taymiyah sendiri yang selalunya menjadi rujukan lah, eh, kepada kawan-kawan kita yang agak sensitif bab-bab bid'ah ini, bila sendiri berpandangan bahawa malam disipu syakban itu malam yang mulia dan elok kalau kita lakukan solat. Ha, kalau dilakukan seorang diri memang elok, memang dilakukan oleh golongan salaf. Kalau dilakukan beramai-ramai secara umum masih lagi termasuk dalam berkumpul untuk melakukan ketaatan tidak dilarang. Cuma kita tidak itikad itu secara khusus disuruh begitu, tidak semestinya begitu. Dan satu lagi faedah berkaitan dengan solat 100 rakaat dengan bacaan tertentu, kalau ikut Imam Nawawi itu dianggap sebagai bid'ah yang mungkar sebab ditetapkan secara khusus. Tapi kalau kita kata aku nak semayang banyaklah malam ni sebab nak hidupkan malam ni dengan ibadah, semayang, semayang, semayang. 100 rakaat. Ah ha, tu tu lain. Maksudnya kita menetapkan ah ha, malam 12 syaaban ni kena satu rakaat ha, pandangan imam nawawi dan imam-imam yang lain itu adalah satu binah yang yang dilarang yang tak elok dalam agama berbeza dengan pandangan uh, imam ghazali mungkin imam ghazali menerima riwayat tu sebagai riwayat yang kuat makanya dia atau tak kuat pun secaraannya daif tapi di sisi imam nawawi riwayat cerita tentang kelebihan sembahyang satu rakaat tu yang palsu bila palsu maksudnya tak ada tak ada dalil bila tak ada dalil kita tetapkan kaifiat itu itu satu perkara yang tidak elok dalam agama. Tetapkan kaifiatnya tu. Solat tu tak masalah. Solatlah nak solat 2 rakaat, 4, 8, 20, 100 pun tak ada masalah. Menetapkan tu. Ya, di sisi Imam Nawawi dan imam-imam mazhab yang lain kecuali satu dua ulama yang lebih terdahulu mengatakan itu bidah yang tidak tidak bagus dalam agama. Munkar di sana. munkaron dengan solat raib yang dilakukan Jumaat pertama bulan Rejab juga dianggap sebagai bidah yang tidak elok dalam agama. Baik. Kalau tak ada soalan kita kita masuk sedikit ya. Uh, dalam 10 minit lagi insya-Allah. Ya. Berkaitan dengan hadis daif bab 4 muka surat 57. Hukum beramal dengan hadis daif. Ya, tadi kita dah dapat gambaran dah daripada kalam Imam Nawawi tadi. Cuma kita nak perdetailkan lagi. Ada yang berpendapat hadis daif adalah hadis mauduk, palsu. Ha. Oleh itu tidak boleh beramal dengannya. Apakah benar pendapat ini? Jawapan pendapat ini tidak benar. Ya. Memang kalau dari segi bahasa Arab, dia kata lam yasih. Hadis ini lam yasih. Lam yasih maksudnya bukan hadis suhaih lah. Bukan hadis suhaih, kalau dari segi istilah pengajaran majlis hadis, maksudnya hadis itu tidak mencukupi syarat hadis yang sahih ada ada lima syarat hadis yang sahih ada syarat tu tak terpenuhi tapi kalau kita orang Melayu bila sebut tak sahih kita terbayang benda tu tak betul kan eh syekh betul ke anda dengar hantar kahwin seorang lagi eh tak sahih tu ha, tak sahih maksudnya tak betul jadi kadang-kadang bila disebut hadis ni tak sahih kalau kita tak tak diterangkan istilah tu kita terbayang tak betul hadis ni tak betul tak betul tak hamalah lah sedangkan istilah tak sahih ya dalam ilmu hadis tu tidak bererti hadis tu tak betul semata-mata bererti hadis itu ada antara perawinya tu tidak memenuhi syarat syarat tertentu yang ada lima syarat dan dalam dalam ilmu hadis makanya tidak sahih boleh jadi hadis yang tak sahih tu hasan hasan tu masih hadis yang kuat lagi boleh buat hujah ataupun barangkali tak sahih tapi dhaif dhaif walaupun tak boleh buat hujah dalam bab halal haram masih boleh jadi sandaran untuk fadailul amal untuk tagrib menggalakkan orang tu buat sesuatu kebaikan untuk tarhib menggerunkan dia daripada buat kejahatan boleh ha, jadi jangan kita, yang pertama jangan kita terkeliru mengatakan bila hadis tu tak sahih seolah-olahnya hadis tu tak betul nah ni dijawab ni ada orang anggap hadis dhaif tu dhaif ni tak sahihlah Ya, tak cukup lah syarat sahih dia tu. Ha, jadi dia kata hadis doa tu adalah hadis yang palsu. Betul ke? Tidak betul. Ya, hadis doa bukan hadis maudhu'. Mengikut ilmu mustalah hadis. Mustalah hadis maksudnya beristilahan, ya. Sebab hadis ni satu ilmu yang khusus. Jadi dia ada istilah-istilah dia yang barangkali agak berbeza makna dia dengan istilah yang kebiasaannya kita guna. Macam munkar misalnya. Hadis yang munkar. Kalau kita munkar tu benda yang dosa lah. Amah ma'ruf nahi mungkar ha, kita kata gitu ha, sedangkan dalam istilah ilmu hadis dia ada makna yang berbeza ya, kena kena mengajilah dengan orang-orang yang mahir dalam ilmu hadis boleh beramal dengan hadis dhaif ya, boleh rujuk uh, apa yang disebutkan oleh Al Imam Nawawi rahimahullah taala dalam kitab Al Azkar ya. ini kitab Al Azkar ni plural kepada zikir kalau kita ni memang orang yang rajin beramal, elok sangat mengaji kitab Al-Azkar tu. Daripada celik mata, bangun tidur, sampai nak tidur balik, penuh Imam Nawawi bawa amalan-amalan bersandarkan kepada hadis-hadis. Ha, tapi bukan semua hadis yang yang sahih. Sebabnya Imam Nawawi sebut di situ, Qalal ulama' minal muhadisin wal fuqaha wa ghairihim ya juzu wa yustahabbul amalu fil fadaili wa tagribi wa tarhib bil hadithi dhaif ma lam yakun maudu'ah berkata para ulama daripada kalangan muhaddisin ya, daripada kalangan ulama-ulama hadis wal fuqaha daripada kalangan orang-orang fiqah ya diberikan pandangan orang ulama hadis ni ibaratnya farmasis ya. dia ada bahan untuk merawat tu dia ada bahan fuqaha ni ibaratnya atibba iaitu doktor doktor ni nanti akan tahu penyakit apa obat apa yang sesuai Ha, jadi ibaratnya begitu. Ya, kalau kita nak bagi contoh yang lain, ahli hadis ni dia ibaratnya pembekal bahan mentah, supplier. Ha, dia bekal bahan mentah. Fukuha ni yang akan jadi manufacturer. Dia akan convert bahan mentah tu jadi barang yang boleh diguna. Ya, jadi, uh, ulama' hadis bawa hadis-hadis ni, nanti ahli fiqah yang ambil hadis ni, tukar jadi hukum. Ha, ibaratnya begitu. Makanya bukan semua ulama hadis ahli fiqah. Ramai juga ulama-ulama hadis yang mereka tu cuma supplier bahan mentah saja. Tapi mereka tak manufacture. Dan ada juga beberapa yang Allah Taala kurniakan kepada dia kebolehan, dialah supplier bahan mentah, dia pun ada alat untuk manufacture barang daripada bahan mentah tadi, makanya dia faqih, fuqaha dan juga muhaddis dalam masa yang sama. Seperti so, Imam Malik rahimahullah taala, umpama Imam Ahmad bin Hanbal, rahmatullah taala dia ni dua-dua ha. tapi kalau yang bukan ulama yang bukan fuqaha walaupun dia ulama hadis dia tak akan manufacture dia tak akan keluar hukum dia serah tugas keluar hukum ni kepada yang mahir iaitu ahli fiqh saya pernah cerita dulu dan mungkin kita tak salah kita ulang lagi kisah yang mana ada beberapa orang ulama hadis ya muhaddisin yang hebat-hebat yang ada ratusan ribu hadis dalam dada mereka sedang duduk berkumpul bersama mereka didatangi oleh seorang wanita bertanya satu soalan minta fatwa kata wanita itu tok tok guru saya nak tanya boleh ke kalau perempuan tu haid dia mandikan jenazah ni ulama hadis memang hadis ratus ribu dalam dada ulama hadis sungguh ni ha, kalau zaman kita muhaddis bukan muhaddis muhaddis maksudnya dalam hadis hadis dia disimpan dalam hadis kalau hadis korab hilang hadis dia. Nah, kalau komputer jam tak ingat dia. Saya tak kata orang lain, saya sendirilah ni. Ni dia bawa iPad sana sini ni. Ilmu duduk dalam iPad. Dia tengok iPad garu kepala. Ha. Nah, orang lain mungkinlah dia hafal. Nah, jadi ulama dulu tak memang dalam dada dia. Tapi bila ditanya hukum oleh kerana dia muhadis tapi bukan fuqaha, dia tak berani jawab. Dia kata nantilah mak makcik nanti ada satu orang masuk nanti ayat, tanya dia nanti. Tak lama lepas tu masuk Al-Imam Abu Sur. Al-Imam Abu Sur ni murid pada Imam Syafi'i. Allah Ta'ala. Dia kata, ha, makcik tanya dia. Jadi perempuan tu tanya. Tuan Guru maaf nak tanya. Apa hukum perempuan kalau dia hate, boleh ke dia mandi jenazah? Ya Imam Abu Sur boleh. Ha, selesai lah. Yang lama hadis duk, aku tengok hang hang tengok aku. Macam <laughs> mana dia senang kata boleh. Jadi bila ditanya pada Imam Abu Sur kan dia kata ada yang Nabi SAW riwayat. Uh, riwayat Nabi dalam masjid Nabi berkata pada Siti Aisyah minta tolong hulurkan barang kepada baginda kan masjid Nabi dengan rumah Siti Aisyah tu sebelah menyebelah kalau sekarang ni makam Nabi itu rumah Siti Aisyah Raudah tu masjid jadi memang boleh hulur lah daripada rumah hulur ke dalam masjid jadi bila Nabi SAW minta Siti Aisyah hulur barang kata Siti Aisyah saya ya Rasulullah sedang haid Ha, bila Siti Aisyah kata saya sedang haid, seolah-olahnya tak bolehlah saya nak hulur barang ke dalam masjid. Tak tahulah mujtahid sekarang kata dia tak ada masalah. salah kata dia. hit hit boleh malam masuklah masjid. Itu mujtahid sekarang. Jadi Nabi SAW bagi tahu kepada Siti Aisyah, head kamu tu bukan di tangan kamu. Maksudnya saya suruh kamu hulur je. Jadi apa masalah hit kamu tu bukan di tangan. hit tu di tempat lain. jadi di situlah kebolehan fukaha. Sedangkan hadis tu ada dalam dada muhadisin tu semua ada. Dah hafal dah tu. Tetapi mereka tak boleh nak convert hadis tu kepada hukum. Bila datang fukaha, fukaha yang istimbat Dia kata oleh kerana head bukan di tangan dan oleh kerana memandikan jenazah tu dengan tangan, makanya head tidak ada kena mengenai dengan mandi jenazah. Lain dah kalau head tu di tangan. Ha, mungkinlah ada perbincangan boleh ke orang sedang head nak mandi jenazah. Ni head bukan di tangan, head di tempat lain. Mandi jenazah dengan tangan. Makanya boleh orang yang head itu mandi jenazah. Ha, itu kerja fukaha. Bezalah kalau zaman kita ni ya. Kalau ada hadis Tak payah banyak lah, tak payah ratus ribu lah Ada hadis dalam Dua tiga puluh dalam dada dia, dia tak mau ikut ulama lah Dia akan keluar hukum Sendirilah daripada hadis Jadi ini penderian ya. Penderian uh, Aliman Nawawi dan juga ulama-ulama yang lain Hadis da'if boleh digunakan Selagi mana bukan hadis yang maudu Kalau palsu tak boleh lah sebab tu dalam bab semayang 100 rakaat tadi Imam Nawawi tak bagi sebab dia menilai riwayat itu palsu bila palsu tak boleh jadi sandaran walaupun untuk fadlul amal wa amal ahkam kal halal wal haram ada pun kalau nak menetapkan hukum halal haram wal baik wal nikah nak tetapkan jual beli itu sah ke batal nikah itu sah ke batal tolak jatuh ke tidak wa ghairu zalika fala yu'malu fiha illa bil hadithis sahih awil hasan tak boleh kita gunakan hadis kecuali hadis yang sahih ataupun sekurang-kurangnya hasan. Ha, itu yang perlu pada ulama nak keluar hukum. Kita tahu hadis. Kita tahu hadis itu da'if misalnya. Ha, tapi kita tak tahu kata hadis yang da'if itu telah naik darajahnya kepada hadis yang hasan. Sebab disokong oleh riwayat-riwayat yang lain. Hasan lirairihi misalnya. Hasan dengan sebab disokong oleh hadis lain. Makanya kita tak tahu. Kita baca doa ha, ni tak boleh. Ha, jangan, jangan kita sebut benda yang bukan bidang kita. Pak kita dilarang. Walla malai salah ilmun. Jangan kamu ikut benda yang kamu tidak ada ilmu. Ha, itu membahayakan. Ya. Nabi saw pernah bagi amaran. Ajarah alal futiha, ajarah ala nari jahannam. Aku maklumlah Nabi saw. Orang yang paling berani di kalangan kamu untuk berfatwa itu orang yang paling berani dalam dari kalangan kamu untuk masuk dalam neraka. Maksudnya berfatwa tanpa ilmu. Yang, yang orang berilmu pun berhati-hati. Diriwayatkan Imam Malik rahimahullah taala ditanya 40 soalan, beliau jawab sekitar dalam 4 soalan saja. 4 atau 6 macam itulah. Yang baki semuanya wallahu alam la adri wallahu alam saya tak tahu. Satu rombongan daripada jauh musafir berbulan-bulan nak jumpa Imam Malik. Dapat jumpa akhirnya. Terus dia tanya, kami ni daripada jauh. Wakil daripada orang kampung nak tanya soalan ni gini gini gini. Imam Malik dengan soalan tu dia kata, wallahu alam la adri. Lah orang tu musafir berbulan-bulan dengar jawapan tu guru tak tahu. Maka kata dia kami tuan iman datang daripada jauh ni. Tuan iman jawab tak tahu. Ya Imam Malik kalau kamu turun daripada langit pun kalau saya tak tahu maka jawapannya saya tak tahu. Oh itu ulama dulu. Oh kita jangan takkan ustaz tak tahu. Padahal masa mengaji di luar negara dulu banyak main game ya. Banyak main game, main bola ya, sibuk dengan politik. Tapi balik daripada Timur Tengah orang panggil ustaz makanya malu dah nak kata tak tahu. Ah ya kalau sampai macam tu kita meletakkan agama kita tu dalam keadaan bahaya. Jadi kita dapat pada malam ni apa yang disebut oleh Imam Nawawi rahimahullah taala boleh beramal dengan hadis yang dhaif dalam perkara perkara kelebihan beramal disebut fadailul amal dan tagrib wa tarhib perkara nak menggalakkan saja benda tu memang dah ada sunat bersedekah tu dah ada ha, tapi ada riwayat mengatakan siapa yang bersedekah begini begini gini pahala dia nah ha, tapi daiflah boleh sekadar nak tagrib saja atau tarhib menggerunkan dah tahu dah tinggal semayang tu haram tapi ada hadis siapa tinggal semayang begini begini nanti azab dia masa nak mati macam ni Tengok-tengok lemah. Boleh sebab tarhib saja. Tinggal semayang tu dah sabit dengan, dengan dalil yang kuat. Haram. Ha. Kau ialah kalau riwayat itu maudok, palsu. Maka tidak dijadikan sandaran. Ada pun hukum hakam. Maka itu kena dengan hadis yang sahih. Ataupun hasan. Wallahu alam. InsyaAllah nanti. Pada kuliah yang akan datang. Kita sambung dengan. Petikan-petikan lagi daripada para ulama. Berkaitan dengan. Pembahagian hadis ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama natar adha bi syamsika. shamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. alamin.